YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, so kalau anda baru saja mengikuti channel kami, saya mengucapkan selamat datang ya. Kalau anda dah lama di sini, artinya anda adalah subscriber kami, saya mengucapkan terima kasih kerana sudi bersama kami. Alright, video pada hari ini memang tak lain tak bukan adalah video untuk ini. Jeng jeng jeng. So kita dah dapat 514 bukan 514 like lah, like untuk video STD777 yang ni. So memang pada masa saya upload video ni, Sean ada bagi tahu lah, kalau lah video ni dapat 500 video like dalam masa 1 bulan atau pada atau sebelum 22 Januari, saya akan buat giveaway. Tetapi untuk Semenanjung Malaysia sahaja, dan anda kena komen nak lah di bawah. Ha, inilah yang nak ni semua, inilah tiket untuk anda dipilih ya menjadi pemenang lah. So diharapkan memang salah seorang akan dipilih lah. So diharapkan anda lah salah seorang yang tu. So memang nak bagi tahu sedikit tips lah. Katakan kalau anda nak menang, cara dia mudah sahaja, tetapi kenalah letak usaha sikit. Create lah akaun kedua, ketiga, keempat, kelima, ke-10, ke-20, ke-100 untuk buat lebih banyak akaun lah. Artinya setiap satu akaun tu anda komen lah nak. Lepas tu jangan lupa untuk subscribe, dan juga sudah subscribe jangan lupa untuk buka subscription tu kepada public, sebab kita bagi kepada subscriber saja. Kalau anda dipilih dan kita pergi tengok profile anda, kita tak nampak anda subscribe kepada kami, so kita tak bagi ya, sebab kita bagi kepada subscriber sahaja. Alright, so macam mana kita nak pilih pemenangnya? Kita akan menggunakan ini, YouTube Random Comment Picker. Sebab saya tak nak lah, tak adil kan, kalau saya pick salah seorang daripada sini, maybe ada seorang tu saya kenal. Contoh Aaron Vicky, dia selalu dia komen GG Sean, ada trademark, ada original, ada copyright. So saya kenal dia, saya saja je nak bagi dia. Saya cakap oh, saya minat lah dengan komen Aaron ni, so saya bagi dia macam tu je. So tak adil kan. So kita kena pilih dengan YouTube Random Comment Picker. Cara dia, ambil link yang ni, copy, lepas tu kita paste kat sini. Sudah paste, ini dia. So kita akan filter duplicate user. Artinya kepada anda yang komen gunakan account yang sama, anda komen lah 1 kali ke, 10 kali ke, 100 kali ke, anda komen, anda spam lah kita panggil. Anda spam banyak-banyak, macam contoh Muhammad Haris ni, dia 2 kali je lah. So tak guna sebab kita dah tick filter duplicate lah. So yang duplicate artinya lebih daripada sekali tu lah, dia takkan pilih Dia cuma pilih daripada 2 ni, dia pilih 1. Kalau anda komen 10, dia pilih 1 juga. So tak usah nak spam. Kalau anda nak meningkatkan peratusan dipilih tu, buat seperti saya kata tadi, create account kedua, ketiga, kelima, ke-10, ke-20, ke-100. Lepas tu setiap satu tu anda datang sini, anda komen nak. Tapi jangan lupa untuk subscribe lah. Itu dia. Alright, so sekarang kita tengok daripada 301 komen yang di sini, ada berapa banyak yang dah duplicate. So kita tengok lah. Get YouTube comment. Berapa? Ada 259 lah. Artinya ada 42 yang duplicate. Begitulah cara dia.
Alright, so sebelum saya mulakan untuk start yang ni, saya bagi tahu sekali lagi ya. Katakan kalau anda daripada Sabah, Sarawak yang dipilih, kita tak boleh nak hantar kepada anda. Kita try bagi benda lain. Ataupun kalau anda ada mengenali mana-mana seller di Sabah mahupun Sarawak yang ada model STD 777 ni lucky number, so anda bagi tahu saya, saya boleh bayar dan saya suruh dia postkan kepada anda daripada Sarawak kepada Sarawak ataupun daripada Sabah kepada Sabah. Dan juga ini juga boleh apply ya kepada Indonesia. Sekarang memang fans daripada Indonesia, anda cuma bolehlah memeriahkan suasana dengan mempercepatkan kadar like yang ni supaya kawan-kawan kita ataupun rakan kita di Semenanjung ni dapatlah cepat sikit dah dapat giveaway yang ni. Cuma sekarang memang tak dapatlah kita nak hantar ke sana kerana masalah custom semua tu kan. Tetapi katakanlah kalau anda memang kenal seller Indonesia yang agak popular ataupun yang mempunyai banyak model yang berlainan, cuba anda komen di bahagian komen lah. Komen bagi tahu seller tu siapa, di mana, contoh Tokopedia ke, Shopee ke, ataupun mana-mana lah yang di Indonesia punya ya. So katakan kita nak bagi model akan datang dan kita tengok kalau Indonesia seller tu dia ada model yang tu, so kita boleh masukkan sekali fans daripada Indonesia untuk join. So kalau anda memang daripada Indonesia yang dipilih, kita boleh cari seller yang anda cadangkan yang mempunyai model tersebut. Kita bagi duit kepada dia, kita bayarlah. So kita suruh seller tu hantarkan barang tersebut daripada Indonesia kepada Indonesia. So memang takkan jadi masalah. So anda try lah tengok seller mana, seller lokal Indonesia mana yang agak-agak popular ataupun yang agak kuat di sana, yang agak besar di sana, yang dia mempunyai banyak model ataupun model yang kita nak buat giveaway tu dia ada juga. So kita boleh buat, kita try next giveaway lah, next one kita try dulu. So anda komen lah daripada Indonesia, anda komen lah seller nama dia. Pastikan anda tahu yang anda komen tu sellernya tu hebat lah, kuat-kuat, hebat banget punya. So that's why kita cari dia memang ada model yang kita nak bagi. Kalau dia tak ada ataupun semua orang pun tak ada ataupun semua seller di Indonesia pun tak ada, so kita memang tak boleh nak bagilah. Okay, alright, tanpa bercerita banyak, kita mulakan ya. So kalau anda daripada Sabah Sarawak, sorry to say tak boleh bagi. Kalau anda dapat seller yang ada model yang ni, kita boleh bagi ataupun kita bagi benda lain. Kalau daripada Indonesia memang sekarang tak boleh bagi, dan anda komen seller yang kuat di Indonesia supaya kita boleh cari dia untuk dapatkan model yang kami ada dan dia pun ada. So kita bolehlah pilih dia untuk kita beli daripada dia dan suruh dia postkan kepada anda. Jom kita start sekarang. Anda dah ready? Siapa dia? Wow, Park G Lover. Fuyo. Patutlah Park G Lover. Dia ni memang suka Park G betul lah. So suka main Park G kan. Ha, ngejas nak juga. So saya tak sure lah Park G Lover ni dia Malaysian ke ataupun Indonesia. Tapi kalau juga Indonesian macam tak ada juga kan. Nak juga. Harap-harap dia Malaysian lah. Alright, tak apa, kita tengok profile dia. So kalau profile dia ni memang ada public kan dia punya subscription, dan dia memang dapat membuktikan dia adalah subscriber kepada Blaster Mania, maka Park G Lover inilah yang akan menjadi pemenang kepada model STD 777 yang ni. Jom kita lihat. Park G Lover siap. Ni semua taiko lah. Uyo, hebat lah dia. Cuma ini je saya tak kenal. Yang Servu ni, ini memang daripada YouTuber lah, consider YouTuber yang di China, yang selalu dia bagi teaser model-model yang akan datang lah untuk Blaster. Lepas tu Low Guido ni daripada Australia, dia memang lebih fokus kepada mod ataupun dia ajar anda macam mana nak upgrade, nak mod Blaster anda. So kalau yang tak bukan, ada Blaster Mania ya. Alright,
So Blaster Club ini pun memang daripada daripada China. Ini pun daripada China juga, SD Gun. Sekarang dia ni dah slow sikit, yang SD Gun ni yang banyak. So kalau anda nak follow mereka pun bolehlah follow. Tetapi cuba anda lihat subscriber mana yang satu yang banyak. Blaster Mania kan 65.7. Sevuli campur Chop Guide, Chop Shop, Low Guido campur Blaster Club campur SD Gun pun tak sebanyak Blaster Mania. Orang. Tak nak cakap perkara macam ni dah. Okay, sebab semua ni tahniah kepada anda kerana memilih Blaster Mania, dan juga tahniah kepada Pak G Lover sebab anda dah berjaya cakap nak di sini, dan anda juga telah membuktikan anda ni memang adalah subscriber kami. So anda tahu ya macam mana nak contact Sean ya. Di sini nombor WhatsApp Sean. So WhatsApp. Kata anda lah Pak G Lover, lepas tu buktikan anda lah orang tersebut. Dan kita akan post STD 777 ini kepada anda. Rasa esok boleh post lah. Okay. Dan kepada anda semua yang tidak dipilih, jangan sedih. Sebab ada lagi giveaway ni. Ni giveaway yang sedang berjalan ni, ada dua lagi ya. Moyu Scar L. Kita kata 1000 kita bagi. Nampak? 1000 kita bagi ya, 1000 like. So ni 767 saja. Like. Bagikan dia 1000. Kita bagi lagi. Ya, dan bukan satu. Satu lagi. Ini Pingfen MP7 V4 yang version keempat. Ini pun sama. 1000 dalam seminggu sebelum 24. 720 sekarang, 200 lebih lagi. Mari. Like. Capai 1000, kita lucky draw lagi ya. Okay. So, jangan lupa untuk tekan subscribe, publikkan you punya subscription, dan komen apa yang Sean minta anda komen dalam video ya. Kalau saya minta anda komen nak, anda komen nak. Kalau saya minta anda komen tak nak, anda komen tak nak. Okay, macam tu je. Itulah tiket untuk anda ya. Dan tips nak dapatkan peluang dipilih tu lebih tinggi, saya dah ajar tadi kan. Create ataupun ciptalah, buatlah banyak-banyak second account, third account, fourth account. Berapa banyaklah kalau anda rajin, anda buatlah 10, 20, 100, 200. Lepas tu setiap satu tu anda subscribe dan anda komen nak setiap satu lah. So anda berpeluanglah lebih tinggi. Okay, saya rasa video dah cukup panjang dan saya ucapkan tahniah sekali lagi kepada Pak G Lover, dan bolehlah anda mula ya claim hadiah anda ya. Kepada anda yang tidak berjaya dipilih, jangan sedih, akan ada lagi banyak giveaway ya. Dan yang ongoing, yang masih lagi berjalan, ada dua, MP7 V4 dengan Moyu Scar L. Okay, so saya rasa sampai di sini sajalah. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye bye.